KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazir. Apa khabar semua? Diharapkan semua sentiasa ...menjagalah, SOP tolonglah kan sebab kita tahu kan kes semakin hari semakin tinggi. Jadi kepada anda semua sentiasa orang kata patut SOP seperti memakai pelitup muka, sentiasa menjaga jarak satu meter dan juga sentiasa mencuci tangan. Okey baik macam hari ini di Didik TV, ha subjek yang kita nak belajar itu subjek pendidikan moral. Ha saya pasti anda semua tak sabar-sabar terutamanya bagi pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini dan Cikgu ini datangnya daripada nun jauh di sana tu. Ha daripada Pulau Pinang. Siapa cikgu ni? Ha kalau nak tahu katanya cikgu ni hello. <laughs> tak tahu siapa. Jom kita tengok profil guru hari ini. itu dia. Ha, cikgu yang mengajar di SMK Convent Greenland Pulau Pinang pengalaman sebanyak 10 tahun ini dah cikgu dia. Apa khabar cikgu? Oh, baik. Ha, kita nak lebih masa nak panggil cikgu apa sebenarnya? Cikgu Somu. Cikgu Somu eh. Yeah. Ha nampak tak bertai bagai. Cikgu selalu buat senaman ke cikgu? Ya yeah, betul. Ha patutlah nampak macam atlet. <laughs> Okey cikgu kita tahu kan perikan moral sebelum ini dia punya formatnya dah KBSM, betul? Ya, betul. Dan sekarang ini KSSM. Cikgu rasa lah kan apabila dah tukar format ni kan, adakah ianya lagi menyenangkan pelajar-pelajar ataupun menyusahkan pelajar-pelajar, cikgu? Pendapat saya, mm -hmm. dia lagi menyusahkan sebab dia format yang <laughs> baru okay. dan tidak pendedahan yang banyak kepada pelajar. Ah, Yelah sebab kita tahu kan, lagi-lagi uh, di musim pandemik ini yeah, kan, betul. jadi pelajar-pelajar dia tak dapat belajar dengan cikgu one-to-one, face-to-face. Ya, yeah, betul. Uh, itu pun salah satu caparan terbesar betul juga cikgu. Ya betul. Ah jadi macam sebelum ni kalau KBSM ada berapa kertas cikgu? Ah satu kertas. Satu kertas juga. KBSM ya, KSSM pun satu kertas, satu tapi kertas juga. Aa, aa. K, uh, sebelum ini mm -hmm. dua bahagian, tapi dua sekarang bahagian. tiga bahagian oh dia tambah lagi satu ya? Yeah. eh. Yeah, Okey, baik. Cikgu, sekarang ni sebelum kita nak uh, start kita punya kelas kita kan saya nak minta kita tahu cikgu kan, kes pun semakin tinggi cikgu kan. Jadi kami di sini di DTV melakukan protokol kesihatan. Jadi saya nak minta cikgu semua untuk kita membuatkan sanitasi. Boleh cikgu eh? Ya, yeah, Okey, jom cikgu, silakan. Ha, kalau dekat sini kita ada hand sanitizer. Alright, cikgu boleh pakai dan saya pun akan memakainya dan kita juga di sini menjaga jarak 1 meter dan sentiasa memakai pelitup muka cikgu eh. Okey, baiklah kita dah dengarlah pendapat cikgu kan mengenai subjek pendidikan moral format KSSM. Dia kata susah sikit. Daripada dua kertas jadi tiga kertas. Okey, tapi kita tahu juga pandangan pelajar mengenai subjek pendidikan moral ini. Apa kata mereka? Let's go. Didik TV KPM Hai semua, Selamat Sejahtera! Nama saya Durga, anak perempuan Saya belajar di SMK Konon Releng, Pulau Pinang. Saya suka belajar subjek pendidikan moral kerana ia memberi penekanan kepada nilai-nilai murni dan semangat patriotik yang memberi kesedaran kepada murid-murid supaya mereka dapat bertindak sebagai warga negara maju dan masyarakat yang berilmu. Bukan sahaja itu, subjek pendidikan moral ini juga merangkumi aspek diri, keluarga, masyarakat, alam sekitar dan negara yang membolehkan murid-murid mengambil tindakan yang wajar berdasarkan aspek-aspek yang dipelajari. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera, nama saya Suyisha. Saya murid tingkatan 5 dari SMK Kondolidin Pulau Pinang. Saya suka belajar subjek pendidikan moral kerana murid dididik untuk berfikir rasional. Sebagai contoh, murid boleh berfikir betul dan salah dalam sesuatu tindakan untuk mengelakkan daripada melakukan kesilapan. Murid juga boleh mencapai serta menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi secara berkesan. Salam sejahtera, nama saya Shalini Tan Swining. Saya murid tingkatan 5 dari SMK Komen Greening, Pulau Pinang. Saya suka belajar subjek pendidikan moral kerana ia mengajar murid-murid tentang nilai-nilai murni baik yang boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian kita. Pendidikan moral juga amat penting dalam melahirkan pelajar yang positif dan berdikari. Pemupukan, penghayatan dan amalan nilai-nilai murni masyarakat Malaysia bertujuan melahirkan murid yang berilmu pengetahuan, berperibadi mulia serta rela dan sanggup berbakti kepada masyarakat dan negara. Didik TV KPM itu dia rata-rata yang pelajar yang mengambil subjek ini semuanya sangat senang. Saya rasa mungkin cikgunya lah kan. Cikgu apabila dia mengajar medium yang sangat seronok cikgu kan. Pelajar-pelajar pun akan lebih cepat tangkap. Okey baik cikgu kita nak berhenti rehat. Selepas ini baru kita akan tahu siapakah sekolah pilihan hari ini dan macam mana kita nak tackle bagi subjek pendidikan moral. Boleh cikgu kita berhenti rehat sekejap? Ya boleh. Alright, selepas ini Abrotus Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Azri. Baik, hari ini subjek yang kita nak belajar adalah pendidikan moral bersama dengan Cikgu Somo daripada ni dia SMK Convent Greenland Pulau Pinang. Dan kita nak tahu juga siapa sekolah pilihan hari ini. Katanya Sekolah yang sama. Betul cikgu ya? Ya betul. Ah, jom kita perkenalkan mereka. Hello, apa khabar? Selamat sejahtera. Hello, kacau. Hello, anjur masaya. Okay, Okey, boleh uh, kita perkenalkan uh, mereka ni cikgu ya? Kita mulakan ya, daripada Karisa, uh, Teresa. Um, salam sejahtera. Nama saya Carissa Lutzen dari SMK Convent Green Day. Ah, Carissa. You prefect kan, betul? Uh, ah, yeah, ya, betul. Ah, sebab itu you pakai baju warna <laughs> <di> biru. <laughs> Okey. Seterusnya, Coco. Salam sejahtera. Nama saya Coco Teo Hui Hui dari SMK Convent Green Day. Okey. Sama juga prefect dengan Carissa, right? Yes. Okey. The next one. Sainika. Salam sejahtera. Saya Sanika Karna Niti dari SMK Konon Greenland. Okey, baik. Dan seterusnya, pengawas juga Jaya Shini. Salam sejahtera. Nama saya Jaya Shini Nina Megang dari SMK Konon Greenland. Alright. Dan seterusnya, Salam sejahtera. Nama saya Kami dari SMK Korban Greening. Okey, terima kasih. Oh, lupa ada lagi seorang. <laughs> Sarveshna. sana. <laughs> sorry, sorry. Saya gurau-gurau. Jangan marah. Ha? You pre apa prefect kan? Okey, perkenalkan diri awak. Salam sejahtera. Nama saya Sarveshna Gobina dari SMK Korean Greenland. Ah, nampak tak cikgu? Dia sebut macam dia marah kat saya lah. Jangan marah-marah lah. <laughs> Okey. Alright. Semua sihat ke? Sehat. Okey, ya. semua saya pasti dia orang pun dah orang pun dah tak sabar cikgu nak belajar uh, subjek pendidikan moral dan macam mana dapat A plus dalam SPM nanti. Jadi cikgu tanpa membuang masa lagi cikgu, jom kita mulakan kelas kita bagi subjek pendidikan moral bersama dengan cikgu Somu. On you teacher. Okey, apa khabar semua girls? Baik, baik. Okey, guys. Hari ini kita akan belajar satu tajuk ulangan tingkatan empat. Okay, tajuk ini saya dah ajar tahun lepas kepada anda dalam kelas tapi hari ini pula kita mm -hmm. akan melalui TV pula kaca TV mm -hmm. dan saya akan ulang tajuk yang sama kepada pelajar-pelajar ah -pelajar. yep. okey tajuk kita ini pada hari ini adalah tajuk tingkatan 4 mm -hmm. iaitu tajuk ke-6 iaitu mm -hmm. berkaitan tentang integriti keluarga. Ah, okey. Okay, Dalam tajuk kelima pelajar-pelajar telah pun didedahkan tentang integriti diri, tapi untuk tajuk keenam pula ia lebih kepada integriti keluarga. Okey, mari kita apa, apa lihat apa yang dimaksudkan sebagai keluarga dahulu Ah, eh? Okey. Boleh cikgu? Habis bateri ke? cikgu tekan lagi cikgu. Cikgu tekan. Ah, boleh ke cikgu? ah. cuba cikgu sentuh skrin cikgu. Cikgu sentuh skrin. Ah, Ah. ah. Okey. Saya sampai bateri aje, cikgu, cikgu buang je tu remote tu. Okey tajuk kita adalah tajuk keenam iaitu berkaitan tentang integriti keluarga, tajuknya. Okay. Berbunyi mm -hmm. keluarga berintegriti, mm -hmm. keluarga disegani. Yeah. Okey, sebelum kita masuk kepada tajuk ini, mm -hmm. apa yang dimaksudkan sebagai keluarga? Okey, mm -hmm. girls. Okey, cuba tengok gambar yang cikgu tayangkan di depan ini, mm -hmm. nampak tak? Ada mm -hmm. empat gambar. Mm -hmm. Okey, nampak tak girls? Okey, apa yang anda dapat lihat daripada gambar ni, girls? Hmm. Okey, koko. Koko. Daripada gambar ini, saya dapat nampak keluarga yang bahagia dan gembira. Bahagia ke? <laughs> <laughs> nak provoke kan. Macam tak bahagialah. <laughs> Okey. Okey. Bahagia cikgu dia kata. Okey, ah. kami ni pula, apa hmm. pandangan kami ni tentang empat gambar ni kami ni? Mhm. Keluarga nampak gembira. Mhm. Mm okay, lagi? Jawapan sama um. je kami ni. <laughs> tukar sikit, tukar sedikit. Uh, tadi dari keluarga kedua uh, kedua dan keempat tadi daripada banyak ahli keluarga. Okey. Okey. Okey okay, dan akhir sekali pula saya nak tanya kepada Okey, so. Krisa pula. Okey. Uh -huh. Um, saya nampak Ahli keluarga yang bahagia dan mm -hmm. sentiasa um, meluang masa untuk satu sama lain. Ah, okey. Okey. Okay, bagus eh. Ketiga-tiga pendapat tu betul berkaitan tentang keluarga mm -hmm. dan gambar-gambar yang cikgu tayangkan di depan eh. Kalau kita lihat kat sini ada empat keluarga mm -hmm. terdiri daripada pelbagai kaum dan setiap keluarga ini menunjukkan satu sifat. Dan kita akan lihat apakah sifat yang telah pun ditunjukkan oleh anggota keluarga tersebut. Okey, okay, seterusnya. Okey, apa yang dimaksudkan sebagai integriti keluarga? Okey, yang pertama, integriti keluarga bermaksud okey, pembinaan keluarga yang bahagia utuh dan penyayang berdasarkan kepada nilai murni. Kasini perkataan nilai murni memainkan peranan penting mm -hmm. untuk kita nak membentuk sebuah keluarga yang bahagia kita memerlukan nilai murni. Nilai murni ya. Okey, yang kedua pula, untuk membentuk sebuah keluarga yang bahagia ini juga, kita memerlukan didikan keluarga. Apa yang dimaksudkan sebagai didikan keluarga? Penting sebagai asas kukuh untuk mengikat anggota keluarga supaya mereka tidak terpesong daripada nilai dan norma hidup. hidup. Di sini pula peranan ayah dan ibu menjadi tunjang untuk membentuk sebuah keluarga yang bahagia. Hmm. Okey, dapat dah? Saya harap pelajar-pelajar dapat faham dengan maksud keluarga integriti kat sini. Keluarga integriti ini membawa maksud sebuah keluarga yang mempunyai nilai-nilai murni hmm. dan di situ peranan ayah dan ibu menjadi tunjang untuk membentuk sebuah keluarga yang bahagia. Alright. Okay, next one, Cikgu. Okay, seterusnya kita akan lihat beberapa ciri-ciri integriti keluarga. Dalam keluarga, kita memerlukan beberapa ciri. Yang pertama, setiap anggota keluarga perlu mengamalkan nilai kejujuran. Integriti membawa maksud kejujuran. Mm -hmm. Okay? Kejujuran adalah bermaksud amanah. Setiap anggota keluarga perlu mempunyai sikap amanah, mereka perlu melakukan sesuatu dengan ikhlas. Okey, yang ketiga pula, setiap anggota keluarga, ibu, bapa, anak, datuk, nenek, semua anggota keluarga perlulah melakukan tugas yang telah diamanahkan kepada mereka dengan penuh bertanggungjawab. Jawab. Selain daripada itu, setiap anggota keluarga ini pula perlu saling hormat menghormati tanpa mengira umur ataupun status dalam keluarga. Selain daripada itu, dalam hal ini, agama memainkan peranan yang sangat penting. Setiap anggota keluarga mesti mempunyai agama. Sama ada agama Islam, agama Buddha ataupun mana-mana agama yang dianuti, setiap agama ini menyuruh penganutnya supaya berpegang kepada agama yang telah mereka anuti. Selain daripada itu dalam ciri integriti keluarga ini juga mereka haruslah mempunyai hubungan erat sesama anggota keluarga serta mereka harus saling mengasihi satu sama lain. Apa itu saling mengasihi? Mereka haruslah menyayangi setiap anggota keluarga. Inilah antara ciri-ciri yang perlu diamalkan oleh setiap anggota keluarga untuk mewujudkan sebuah keluarga yang berintegriti. Baik. Ini mesti dalam exam dah akan tanya cikgu kan yeah. right? apa antara ciri-ciri integriti, integriti keluarga. Okey. Baik. Jadi siapa yang tak saling itu habislah. Ah, <laughs> ha, Maka kosong. <laughs> Okey. So okay. ini antara contoh-contoh ciri-ciri integriti yang perlu dimiliki oleh setiap anggota mm -hmm. keluarga. Alright. Okey. Okey. Seterusnya ah. pula. Pelajar-pelajar, uh, eh? okay. cikgu nak tunjuk beberapa contoh gambar kat sini mm -hmm. dan anda pula perlu beritahu apakah ciri yang anda dapat lihat melalui gambar-gambar yang cikgu tayangkan ini. Ya Boleh ya? Eh? Okey. Okay. Gambar Baik. yang pertama. Mm -hmm. Okey, nampak tak? Semua boleh nampak ke gambar yang cikgu tunjuk dekat slide tu? Dah? Okey. Nampak? Dalam oh, gambar right. ini. Okey. Sainika. Apa yang Sainika nampak dalam gambar ini? Haa. Uh -huh anak-anak uh, sedang um, mendapati pelajaran daripada ayahnya. Okey. Pendidikan keluarga daripada ayah mereka. Okey, betul. So, kali ni apakah sikap ataupun integriti yang ditunjukkan oleh ayah tersebut? Hubungan erat dengan penyayang. Okey, bagus. Sebagai seorang ayah, dia sedang mengadakan hubungan erat dengan anak-anak mm -hmm. sambil mengajar kepada anak-anak dapat mewujudkan kasih sayang serta dapat mewujudkan hubungan sesama anak dan bapa. Okey, bagus Sanika. Okey, seterusnya gambar yang kedua pula. Okey, siapa? Okey, gambar kedua pula Jaya. Okey, apa yang Jaya nampak dalam gambar yang kedua ni Jaya? Mm -hmm. uh, seorang ahli keluarga sedang um membantu orang tua di rumah tersebut. Uh -huh. Agak-agak siapa orang tua tu, uh, Jaya? Uh, Datuk Jaya? Okay, Datuk. Okey, mungkin ayah. Mhm. Uh -huh. Okey, apa ciri integriti yang dapat kita melihat daripada gambar ini, uh, Jaya? Uh, uh, kita sedang menyayangi mereka sedang menyayangi antara satu sama lain. Okey. Ke okay, bagaimana pula tanggungjawab? Uh, tanggungjawab seorang anak yang senang uh, menyayangi dan menyayangi ayah mereka. Okey bagus Jaya. Okey hmm. di sini kita nampak lihat di mana seorang anak sedang melakukan tanggungjawab dengan menjaga ayah ataupun datuk yang sakit. So menunjukkan ciri integriti bertanggungjawab Jawab. dan melakukan amanah sebagai seorang Anak. Okey, seterusnya kita akan lihat gambar yang ke tiga pula. Okey, hmm. yang ini pula saya nak Koko pula jawab. Okey, Koko, apa yang awak nampak dalam gambar ini, Koko? Koko hmm. leh, Koko leh. <laughs> Daripada gambar ini saya nampak seorang anak melepas um, yang sudah graduate. Yang sudah graduate, uh, ceko. Aa. Uh -huh. Yang sudah nah. graduate kan betul, Koko? Ya, tamat pelajaran. Ya, yang sudah tamat pelajarannya dan hmm. ibu bapa sedang serta keluarga meraihkan bersama-sama dengannya. Hmm. Okey, betul Koko. Okay, dalam gambar ini pula, apa yang kita dapat lihat adalah hmm. di mana kejayaan anak tersebut diraikan oleh setiap anggota keluarga. Ya. Menunjukkan kita memberi penghargaan kepada anggota keluarga yang telah berjaya dalam kehidupan. Ini hmm. merupakan salah satu ciri dalam integriti keluarga. Okey yeah. dan akhir sekali ada lagi satu gambar pula kat sini. Okey. Ha. Ha yang ini pula saya nak Kita nak tengok siapa yang salah satu mak. Okay, Kita... Sharwisha. Okey Sharwisha pula. Okey apa, apa yang awak nampak? Mhm. Uh, seorang anak sedang membantu ibunya untuk mencuci pinggan. Awak buat kerja rumah. Awak pernah tolong tak ibu awak cuci pinggan? Ada. <laughs> Ada cikgu. <laughs> okay, uh, baik uh, Sharwisha. Kalau kita hmm. lihat dalam gambar yang keempat ini, hmm. di mana seorang anak itu sedang membantu kepada ibunya untuk meringankan beban dengan Betul. membantu kerja-kerja rumah contohnya sekarang dalam musim MCO ini mm -hmm. dalam pandemik MCO ini kita semua berada dalam rumah Betul. So, kita sebagai anak mempunyai tanggungjawab yep. untuk meringankan beban ibu bapa kita dengan membantu mereka mm -hmm. ini adalah salah satu contoh integriti keluarga bagaimana kita dapat mewujudkan dalam keluarga kita Betul. walaupun perkara ini nampak kecil ha? membantu ibu tapi perkara ini merupakan satu ciri penting untuk mewujudkan sebuah keluarga yang berintegriti. Okey, bagus semua pelajar-pelajar yang telah menjawab keempat-empat gambar tersebut. Okey, seterusnya kita akan beralih kepada antara contoh-contoh integriti keluarga yang kita dapat lihat dalam kehidupan harian kita pelajar-pelajar sekalian. Eh. Yang pertama, sebagai seorang anggota keluarga, kita haruslah berterus terang dalam segala hal. Don't hide anything. Jangan menyembunyikan sesuatu rahsia kepada ibu bapa kita ah. sebab mereka akan tahu. Okey sebagai seorang pelajar yang masih berada di sekolah, mm -hmm. kita tidak sepatutnya menyembunyikan sesuatu perkara dengan ibu bapa kita. Okey yang cik kedua. Cik yeah. cik. Tadi sai nikah. Sainikah yeah, dia ada minta tolong saya tanya kepada cikgu. Cikgu saya macam mana nak beritahu parents saya? Saya ada boyfriend tapi tak nak beritahu parents saya. Macam mana cikgu? Eh? Tak, tak. Budak-budak CGL saya semua budak-budak yang baik. Ah, okay. Semua tak ada boyfriend cikgu. Eh? Okay. Gurau saja Sanika. Ha? Saya mengajar mereka dari tingkatan satu. So saya memang kenal mereka semua. Ah, okay, okay. Baik. Okay. Seterusnya, yang kedua, sebagai seorang anak, kita tidak boleh menipu Betul. dengan anggota keluarga kita. Bukan uh -huh. saja anak sebagai seorang isteri sebagai seorang suami mm -hmm. mereka tidak boleh menipu yeah. dengan anggota keluarga yang lain. Yeah. Okey, yang ketiga pula, kita haruslah ikhlas untuk membantu kerja di rumah kita sebagai seorang mm -hmm. anak, sebagai seorang ayah, sebagai seorang isteri mm -hmm. ataupun siapa-siapa saja yang berada dalam keluarga mestilah sanggup dan ikhlas membantu anggota keluarga untuk meringankan beban mereka. Mm -hmm. Okey, seterusnya pula yang keempat, kita haruslah menerima nasihat daripada ahli keluarga yang lain. Yep. Jangan kita uh, ingat mereka tu tak belajar ataupun mereka mm. tu adalah budak yang kecil. Mm. Kita haruslah mendengar pandangan daripada setiap anggota keluarga kita supaya kita dapat mewujudkan satu keagrapan... Yep. di antara anggota keluarga. Okey ya? Okey, seterusnya pula kita haruslah menghormati pandangan setiap anggota keluarga kita. Jangan kira mereka itu adalah tua ataupun mereka tak adalah muda. Jangan kira usia dan status mereka. Setiap mereka mempunyai satu pandangan yang berbeza dan kita perlulah menerima pandangan setiap anggota keluarga kita. Ya. Yep. Okey, seterusnya pula kita juga harus yang ini sangat penting eh, dalam sebuah keluarga iaitu kita haruslah menjaga maruah dan kerahsiaan keluarga. keluarga kita. Okey, so kita haruslah menjaga rahsia dan maruah keluarga kita. Jangan melakukan sesuatu yang boleh menjejaskan maruah keluarga kita terjejas. Itu yang sangat penting guys. Okey, pelajar-pelajar eh. Kita sebagai sebagai seorang pelajar, janganlah melakukan sesuatu yang boleh menjatuhkan maruah keluarga, keluarga kita. Itu yang sangat penting. Ya. Yep. Okey, dan seterusnya cikgu? Dan yang Aha. terakhir pula kita sebagai seorang anggota keluarga sama ada sebagai anak, suami, isteri, datuk nenek, siapa-siapa saja yang ada dalam keluarga, mm haruslah -hmm. melaksanakan tanggungjawab dan peranan mereka supaya keluarga kita dapat berjalan dengan lancar. Yeah. So itu adalah antara contoh-contoh integriti keluarga yang harus diamalkan oleh setiap anggota keluarga supaya keluarga kita akan menjadi keluarga yang bahagia dan akan disegani oleh orang lain. lain. Okey, dapat okay. tak guys? Faham ke semua? Kalau tak faham, uh, awak semua boleh tanya cikgu, boleh angkat tangan. All good? Alright, cool. Okey, cikgu. Next one. Okey, seterusnya kita akan lihat apakah cara bagaimanakah kita dapat mewujudkan sebuah keluarga yang integriti. Tadi kita dah tengok beberapa contoh dan kita telah pun lihat beberapa ciri. Dan sekarang pula kita akan lihat beberapa cara-cara bagaimana kita dapat mewujudkan sebuah keluarga yang berintegriti. Okey, yang pertama. Yang sangat penting di mana mereka adalah orang utama dalam keluarga iaitu ibu bapa. dan bapa. Dan ibu dan bapa haruslah mencari masa dan ruang untuk bersama dengan anak-anak. Ya. Yep ibu bapa haruslah meluangkan masa untuk mereka makan, beriadah dan juga beribadat. Apa itu di sini beribadat, girls? Siapa boleh bagi tahu cikgu ya? apa yang dimaksudkan sebagai beribadat? Okey, Jaya, apa yang dimaksudkan sebagai beribadat, Jaya? Uh, bersemaya. Ya betul baguslah. Ya. Eh? So, beribadat bermaksud kita melakukan upacara keagamaan, sembayang ataupun bagi orang yang beragama Islam bersolat, ya. itu merujuk kepada beribadat. Dan aktiviti keagamaan ini akan menjadi asas untuk mewujudkan sebuah keluarga yang dihormati oleh orang lain. lain. Okey, seterusnya pula, setiap anggota keluarga haruslah menyayangi dan menghormati anggota keluarga yang lain. Contohnya seperti mendengar pendapat anggota keluarga yang lain, seterusnya aruslah menyediakan keperluan kepada setiap anggota keluarga. Contoh Angela, ah, kalau kita lihat pada musim pandemik ini, okay, apa yang kita dapat lihat adalah setiap ibu bapa mereka bertungkus lumus untuk menyediakan pelbagai keperluan gadget kepada anak-anak ya. supaya mereka dapat mengikuti kelas-kelas online dan lain-lain. Itu menunjukkan Sikap ataupun tanggungjawab ibu bapa untuk memastikan untuk menyediakan keperluan kepada anak-anak supaya mereka dapat mengikut kelas masing-masing. Yeah. Okey, seterusnya so yang ketiga pula, yang ini sangat-sangat penting di mana baru-baru ini kita telah pun uh, melihat ataupun baru-baru ini kita telah pun meraihkan uh, sambutan Hari Ibu dan hmm. bakal kita akan meraihkan sambutan Hari Bapa. Kenapa hmm. ada sambutan-sambutan macam ni yang girls Eh? Siapa hmm. boleh jawab? Siapa nak jawab? Kami ni. Kenapa ada sambutan-sambutan macam ni? Hari bapa, hari ibu. Untuk menunjukkan penghargaan kepada bapa dan ibu. Ya, yeah, betul. Memang betul ya. Eh? So di mana sambutan-sambutan perayaan-perayaan ataupun sambutan-sambutan seperti hari bapa, hari ibu, hari guru? Kenapa sambutan-sambutan ini diadakan supaya kita dapat menunjukkan penghargaan kita? ...terhadap anggota keluarga kita. Ini merupakan salah satu ciri di mana kita dapat mewujudkan... ...sebuah keluarga yang disegani ataupun dihormati oleh orang lain. Antara contohnya memberikan penghargaan seperti memberikan hadiah... ...kepada anak-anak sebagai galakan apabila mereka melakukan... ...perkara yang positif, yeah. meraihkan hari istimewa bersama keluarga... ...seperti hari bapa, hari ibu, hari jadi, ulang tahun perkahwinan dan lain-lain. Dan yang terakhir pula, kita sebagai anggota keluarga, kita haruslah memberikan layanan yang adil kepada semua anggota keluarga. Jangan pilih kasih. Selalunya kita dapat lihat, saya sebagai anak sulung, saya selalu ditirikan. Saya sebagai anak sulung, saya selalu ditirikan. Jangan ibu bapa mempunyai peranan yang penting di mana ibu bapa haruslah memberi Kasih sayang yang sama rata kepada semua anak-anak dalam keluarga dan ibu bapa juga haruslah bersabar dengan. Ya, yang ini sangat penting ya. bersabar dengan kerena anggota keluarga. Ah. Apa itu kerena? Ya. Okey, Shinei ke apa maksud kerena? Mm -hmm. Bukan kerena kapur eh? ah? Apa maksud kerena? <laughs> uh, perbuatan mereka macam. Annoying lah. Ya betul. Ha, ya, Contohnya. Ya, ha. bagus. Okey, kerena bermaksud mm -hmm. perbuatan ataupun tingkah laku yang pelbagai. Sebab yeah. setiap anggota keluarga ini akan mempunyai pelbagai kerena. Okey, ada yang nakal, ada yang sangat-sangat pendiam, yeah. ada yang hiperaktif. Ah mm -hmm. itu antara pelbagai jenis kerena yang akan dimiliki oleh setiap anggota dalam keluarga. So yeah. di sini peranan ibu bapa ataupun sebagai anak sulung mm -hmm. mempunyai satu peranan yang besar supaya dia dapat menjaga adiknya. Mm -hmm. Ataupun sebagai ibu bapa mempunyai satu peranan yang besar untuk menjaga anak-anak yang mempunyai pelbagai kerena. So itu yang dimaksudkan sebagai antara cara-cara bagaimana kita dapat memupuk integriti dalam sebuah keluarga. Baik, okey cikgu, kan tadi cikgu ada cakap baru-baru ini kita baru sambut hari ibu sebagainya. Yeah, cikgu, betul. saya nak call ibu saya sekejap boleh tak cikgu? Ya, yeah, nak boleh. wish happy mother's day walaupun dah macam lambat <laughs> sangat kan. Sebab kita nak pergi rehat dulu. Anda semua jangan ke mana. Selepas sini kita akan bersama balik dengan Cikgu Somu dalam Perikan Moral bagi Road to Success SPM 2021. Hello, mommy, Happy Mother's Day. Ya, wah ini Papa. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, alright. Masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, tadi kan Cikgu Somu kan, pengetua sekolah SMK Convent Greenland ada call saya, Cikgu. Dia kata, Akmal, kau boleh you jaga orang elok-elok sebabnya salah seorang daripada sini ketua pelajar, ketua murid, kami ni. Ha, dan lepas tu you jaga elok-elok si Sainika, Dia pun main olahraga kan, main sukan ah dan yang lain semua ini pun ah, orang kata apa pelajar harapan untuk dapat 10 A cikgu eh. Ya betul. Ah okey girls remember don't pressure alright. Okey ah uh, sar uh, sar siapa betul ke? Ah, senyumlah sikit jangan stres muka. Ah okey. Alright cikgu jom kita sambung balik dengan subjek kita pendidikan moral. Let's go. Okey uh, pelajar-pelajar eh tadi uh -huh. cikgu telah terangkan Bagaimana? Apakah ciri, mm -hmm. maksud dan cikgu juga telah tunjukkan beberapa cara bagaimana kita dapat mewujudkan sebuah keluarga yang berintegriti. Yep. Okey, sebelum kita bergerak kepada slide yang seterusnya, mm -hmm. saya nak bersolat beberapa pelajar. Ah. Okey, yang pertama, Sainika pula, apa yang Sainika dapat setakat ini Sainika tentang uh, integriti keluarga Sainika? Ya. Yep. Uh kita dapat um, membina hubungan yang kukuh dan membina integriti keluarga um, melalui banyak cara dan cara-cara um, ini juga penting untuk membina jati diri sebagai seorang yang bernilai bermoral ya yeah ya yep, bermoral cikgu. Okey. So dia. again dia akan balik kepada sikap bermoral tersebut dah. Yes. Okey, thank you Sainika. Okey, seterusnya saya uh. nak panggil Jayashini pula. Uh. Okey, Jayashini pula. Apa yang Jayashini dapat setakat ini Jayashini? Mhm. Ah uh -huh. uh, saya mendapat bahawa kita selalu patut menjaga rahsia keluarga supaya uh, hubungan uh, keluarga tidak renggang. Hmm, supaya tidak renggang cikgu, supaya tidak pecah belah. Okay, pernah tak Jayashree uh, berkongsi rahsia keluarga jaisri dengan orang lain? Saya tidak pernah berkongsi rahsia keluarga. Mm -hmm. Tak pernah? Tak ada rahsia dalam keluarga awak? Ada ataupun uh, tak ada? Ada ya, tapi saya tidak berkongsi dengan sesiapa. Okey, okay. bagus. Okay, kita sebagai seorang anggota keluarga, mm -hmm. jangan sama sekali berkongsi yeah. rahsia keluarga kita kepada pihak ketiga. Okey, mungkin pihak ketiga hari ini mereka adalah rapat dengan kita, tapi hari yang seterusnya mereka akan jadi musuh kita dan mereka akan membocorkan. Rasa-rasa yang kita pernah share dengan mereka so, Oleh itu, kita sebagai anggota keluarga mm -hmm. Jangan sama sekali kita berkongsi rahsia keluarga kita kepada orang lain Cikgu, Karissa dia angkat tangan, dia mau, mau jawab juga Ya, yeah, Karissa pula Okey, saya nak panggil <laughs> sebab uh, kita punya Ya, yeah, Karissa, apa pula pandangan Karissa tentang uh, setakat yang kita belajar, Karissa? Ya yep. Um terdapat beberapa cara kita perlu memupuk integriti keluarga mm -hmm. supaya um image negara uh, image keluarga kita tidak terjejas. Okey, daripada okay, uh, cikgu. Bagaimana pula Karisa mm -hmm. sebagai seorang pelajar, mm -hmm. Karisa menjaga integriti mm -hmm. keluarga Karisa? Sebagai seorang pelajar. Yeah. Saya akan belajar dengan bersungguh-sungguh dan saya tidak akan saya akan mengikut uh, peraturan sekolah. Okey, bagus. Okey, itu merupakan salah satu contoh di mana Karisa akan menjadi seorang pelajar yang baik. Dengan ini Karisa akan meningkatkan imej keluarga. Okey, Koko pula bersemangat. Ya, yeah, Koko. Ha. Apa pula? Koko, Koko yang lah. nak bercerita. Koko lah. Cikgu saya saya ada satu soalan. Ah, ya, yeah, boleh. Dia ada boleh. ada soalan, silakan. Apakah yang boleh saya lakukan jika terdapat anggota keluarga yang tidak berintegriti? Okey, apa hmm. yang anda sebagai seorang pelajar boleh lakukan sebab di sini anda sebagai seorang pelajar, yeah. apa yang anda boleh lakukan kalau anggota keluarga kita tidak berintegriti? Yeah. Yang pertama, okey, awak tidak boleh buat laporan polis. Okey? Ataupun kita sebagai seorang anggota keluarga, kita boleh bercakap dengan ibu bapa kita. Ataupun ayah kita tidak melakukan tanggungjawab ...kita perlulah bercakap dengan ibu kita. Ataupun ibu bapa kita dua-dua tidak melakukan tanggungjawab. Hmm. Kita boleh merujuk kepada datuk ataupun nenek kita. Hmm. Katakan memang tak ada anggota keluarga yang akan mendengar... Okay, ...rungutan hati kita. Yeah. Ha, kita bolehlah merujuk kepada kaunselor sekolah. Itu adalah option yang terakhir. Hmm. Di mana kaunselor sekolah juga mempunyai peranan yang besar... ...untuk mewujudkan pelajar-pelajar yang mempunyai integriti... Terhadap keluarga masing-masing. Itu adalah pilihan terakhir eh? di mana ya. kita boleh merujuk kepada kaunselor. Di mana kaunselor memang ada etika mereka di mana mereka tidak boleh berkongsi rahsia pelajar kepada orang lain. Hai. So nanti Koko bolehlah merujuk kepada kaunselor sekolah kita. Puan Jalilah boleh rujuk. Oh, dia pun dapat kredit juga. Okay. Didik TV KPM TV, KPM. Okay girls, so seterusnya kita akan beralih kepada slide yang seterusnya mm -hmm. iaitu apakah implikasi? Apa yang akan berlaku kalau kita sebagai anggota keluarga yep. tidak mengamalkan sikap integriti? Ah, Okey, apa yang akan lah berlaku akibat, ya. Yeah. Yep. Implikasi adalah perkataan membawa kepada maksud kesan mm. ataupun akibat. Yep. Okey, yang pertama yang mesti akan menjadi masalah adalah hubungan ahli keluarga akan menjadi renggang. renggang. Apa maksud di sini renggang? Kita tidak akan rapat. Dia tak okay? ngam cikgu. Ya yeah, betul kita tidak akan ngam. Okey mm -mm. kita akan sentiasa bergaduh. Yeah. Sentiasa akan ada gaduh mulut. Mm -hmm. Okay, dan akhirnya juga boleh membawa kepada pergaduhan sampai tumbuk dan lain-lain eh dan pernah ada kes di mana di mana anggota keluarga bergaduh dan mm -hmm. dibawa sampai ke pihak Ma polis. Oh, oh okey. Yeah. So disebabkan oleh salah seorang anggota keluarga membocorkan rahsia kepada orang lain mm -hmm. dan anggota keluarga yang lain pula mereka tidak puas hati. Mm -hmm. Lalu mereka tumbuh sampailah dibawa ke mahkamah pun ada. Okey, yang kedua pula. Dengan kita tidak mengamalkan sifat integriti dalam keluarga, kita juga boleh mewujudkan. Okey, hal ini juga boleh menyebabkan keluarga yang tidak harmoni. Ya. Okey, mereka memang tidak dapat hidup secara aman. Ya. Katakan ayah seorang yang tidak berintegriti, hmm. tidak melakukan tanggungjawab sebagai seorang ayah. Hmm. Okey, di mana di situ sebagai seorang isteri dan ibu, mereka tidak akan ada hubungan yang baik dan boleh membawa kepada penceraian. Ya. Okey, yang seterusnya pula kalau kita tidak mengamalkan sifat integriti dalam keluarga ...anak-anak yang menjadi mangsa. Yeah. Masalah yang di antara ibu dan ayah... Mm -hmm. ...boleh membawa kepada kesan kepada anak-anak. Yeah. Contohnya, anak-anak boleh terjebak dengan pelbagai gejala negatif. Mm -hmm. Dan kita dapat lihat... Eh, ...banyak pelajar-pelajar yang mempunyai masalah disiplin... ...mereka datang daripada keluarga yang broken family. Mm -hmm. Di mana ibu bapa mempunyai masalah... Mm -hmm. ...ataupun ibu bapa bercerai. Dan akhirnya yang menjadi mangsa adalah anak-anak mereka. Okey, so kalau keluarga tidak mengamalkan sifat integriti, kalau anggota keluarga tidak mengamalkan sifat integriti, lalu dia boleh membawa kesan yang besar kepada anak-anak di mana anak-anak akan menjadi mangsa kepada pelbagai gejala sosial dan negatif. Okey, selain daripada itu yang penting ya, apabila setiap anggota keluarga ini tidak mengamalkan sifat integriti Hal ini boleh menyebabkan kita akan hilang kepercayaan antara ahli keluarga. Memang akan berlaku dan kita pernah juga lihat di mana kita tidak percaya ayah sendiri tidak percaya anak. Anak tidak percaya kepada adik sebab mereka telah membocorkan rahsia mereka. So di sini yang penting kat sini adalah kita akan hilang kepercayaan antara ahli keluarga. So yang ni sangat penting girls eh. So don't ever try to cheat your family members. Jangan tipu anggota keluarga kita. Soal ini boleh menyebabkan kita sebagai anak hilang kepercayaan terhadap ibu bapa kita ataupun sama anggota keluarga kita. Dan yeah. yang terakhir pula, kalau berlaku uh, tidak integriti dalam keluarga juga boleh menyumbang kepada diskriminasi dalam keluarga. keluarga. Okey, apa yang dimaksudkan sebagai diskriminasi? Okey, saya nak tanya pula. Okey, Sainika, Aha. apa yang Sainika faham tentang diskriminasi? Um, macam sesuatu anggota seorang anggota keluarga dipandang rendah atau um, ya lebih kurang macam tu Dipandang rendah, okay. lebih kurang lebih kurang macam mana tu Sainika? <laughs> saya tak faham. <laughs> dipandang rendah atau oleh like, pilih kasih? Oh, pilih kasih, itu. I see. Ya. Okey, okay. so itu pandangan Sainika. Okey, Sharwisha pula. Okey, hmm. saya nak tanya Sharwisha pula. Okey, hmm. Sharwisha, apa pandangan Sharwisha? Bagaimana pula diskriminasi ini diwujud dalam keluarga? Ya. Yeah. Um, seseorang anggota keluarga mengutuk anggota keluarga yang lain. Hmm. Sebagaimana so, Bagaimana Dan ia menyumbang kepada ya? diskriminasi? Mm -hmm. Kerana anggota keluarga tersebut akan dipandang enteng oleh anggota keluarga yang lain. Oh, okey. Bagus, eh? Okey, terima kasih, Sarwisha. Okey, kalau kita lihat di sini, di mana akan wujudnya sikap pilih kasih. kasih. Okey, sikap pilih kasih inilah yang akan menyumbang kepada diskriminasi dalam kalangan anggota keluarga. Oh, di mana ada selalunya orang kata, anak sulung diutamakan, anak bongsu ditirikan. Ha, itu contoh, ya. Eh? kita dapat lihat dah okey berapa orang dalam kalangan awak anak sulung girls nah siapa anak sulung anak nombor satu. anak sulung eh kan? kami Cini dengan, dengan Jaya. okey siapa ha. anak bongsu siapa anak last anak bongsu okey ha. okey sarvi sarvisha dengan sainika anak nombor berapa anak kedua kedua sainika Nak tunggal. anak tunggal anak tunggal okey okey okay. pendapat anda pula okey hmm. kami ni ada tak kami ni dalam keluarga awak ada pilih kasih My father always sikit saja. Okey, macam mana pilih kasih kami ni? <laughs> <laughs> Ingat tau tadi cikgu ajar apa, jangan bocorkan rahsia keluarga. <laughs> ah. ya, <cikgu> tahu, <laughs> <laughs> tapi ya, ada ya, lah, ada, ada sedikitlah. Anak sulung perlu jadi suri teladan kepada anak bongsu. Ah. Okey, uh, itu pandangan kata. kami ni eh. Ya, di mana ya. memang ada wujud pilih kasih, ya, di mana ya. beban Anak sulung lebih banyak berbanding dengan beban anak bungsu. Ha. Tapi cikgu, orang cakap kalau anak last ni dia manja cikgu. Ha, betul lah. Setiap, setiap dapat perhatian. Kalau dia cakap dia nak dia nak itu, dia akan dapat. Nak kereta, besok juga dapat. Ha, contoh. Betul ke? Betul lah ha, kami. Kanissa, betul ha? oh. lah. <laughs> ha, siapa pula anak bungsu kat sini ha, yang tadi? Mungkin eh? boleh kongsikan sedikit lah. Kita tanya Kanissa dulu. Um, ya yeah, memang macam tu. Oh, <laughs> tapi oh. awak punya abang atau akak ada jealous tak? Tak, actually just sama rata aja. Oh dia sama rata okey cikgu. Memang sama rata dalam keluarga. Tidak ada pilih kasih yeah. untuk anak bongsu dengan anak sulung eh. Ha, Siapa ha, dalam enam orang ini ada rasa ha, ha. dalam memang ada you have to feel. Ha. Pernah rasa that memang ada pilih kasih dalam keluarga saya cikgu. Ada tak? Koko ha? ah. Yeah, okey. Ya koko. koko. Yeah, koko. saya sudah cakap <laughs> jangan pecahkan rahsia keluarga. Jangan jujur sangat. Okey, Koko apa-apa yang pernah berlaku dalam keluarga kita sampai Koko ada perasaan uh, uh. dan ada pilih kasih, diskriminasi dalam keluarga Koko. Ia yeah. uh, bukanlah apa-apa yang serius. Nothing serious, serious sangatlah. Yeah. lah. Oh yeah. saya tahu mungkin yeah. mungkin dia nak makan dia nak makan wok yu contoh. Tapi dia tak dapat wok yu dapat ikan kot, Tapi abang dia dapat makan wok yu contoh Betul, lah. eh? Wah, kenapa? Saya bagi back example lah banyak lagi contoh yang boleh bagi. Kenapa nak kena ya. what you juga? <laughs> Tapi cikgu, orang cakap kalau anak tunggal pula kan, walaupun dia tak ada abang, tak ada adik, tak ada kakak semua kan, dia akan jadi raja dekat rumah. Betul ke saya nikah? Ya yeah, saya nikah actually, anak tunggal ya. Yeah. Actually tak untuk saya. Cara saya dibesarkan mm. um, disiplin sangat strict. So kira mm. okey lah. Okay lah. <laughs> kalau saya ada minta. Mm mungkin boleh dapat tapi kena ada justifikasi. Oh, Kalau okay. Then, tak jelas sangat lah. Ya. Ha -ha. yeah? Uh Okay, thank you guys <laughs> untuk berkongsi pandangan anda tentang bagaimana dalam keluarga kita sendiri selalunya akan wujud sikap. Uh, Pilih kasih. Tak iri hati lah. Ha, iri hati. Hmm. Tapi ibu bapa memang tak ada niat tapi yeah. mungkin disebabkan kita sebagai anak kita mm. akan ada rasa macam tu eh yeah. uh, anak anak sulung diutamakan anak anak yang bungsu tu dicirikan mm -hmm. mungkin pelajar itu saja ada perasaan tersebut tapi yeah. sebagai seorang ibu bapa mereka mm. jarang-jarangnya ada sikap pilih kasih terhadap anak-anak mereka yeah. betul kan cikgu okey seterusnya kita akan lihat mm. okey girls dapat eh? itulah antara implikasi-implikasi perbuatan yang tidak berintegriti dalam keluarga. So kita nanti anda semua sebagai anggota keluarga, kita saya semua di sini hmm. sebagai anggota keluarga kita haruslah memainkan peranan yang penting supaya kita dapat mewujudkan sebuah keluarga yang berintegriti. Apabila keluarga kita menjadi sebuah keluarga yang berintegriti, keluarga kita akan disegani, hmm. dihormati dipuji dan kita akan menjadi role model kepada orang lain. lain. Okey. Okey dan sebelum kita selesai dengan kita punya uh, slide, cikgu juga nah tunjukkan beberapa nilai yang kita dapat uh, uh, mengesan daripada tajuk ini iaitu yeah. yang pertama, nilai hormat, yang kedua, nilai kasih sayang, yang ketiga, nilai bertanggungjawab dan yang ketiga pula nilai kerjasama dan yang keempat adalah nilai toleransi. Okey, sebelum kita pergi kepada sesi soal menjawab, mm -hmm. so ini adalah antara nilai-nilai yang kita dapat terapkan melalui tajuk keluarga berintegriti ya. keluarga disegani. disegani. Dan setiap anggota keluarga harus mengamalkan nilai-nilai yang cikgu tayangkan kat sini supaya kita dapat mewujudkan sebuah keluarga yang Bahagia. Dan, Dan harmoni. Ya, yeah. harmoni. Yes. Okey. Saya ulang agar nilai hormat, nilai kasih sayang, nilai bertanggungjawab, nilai kerjasama. Jangan tersilap tulis berkerjasama. Salah. Okey. Oh, yeah. Kalau ikut KSSM, nilai kerjasama. Bukan berkerjasama. Kalau untuk SPM nanti, untuk peperiksaan nanti, kalau pelajar tersilap tulis. Mm -hmm. Nilai kerjasama kepada nilai bekerjasama salah. Tidak akan diberi markah. So kat okay. sini penting sangat nilai kerjasama. Mm -hmm. Dan yang terakhir adalah nilai toleransi. So mm -hmm. ini antara nilai-nilai yang kita dapat terapkan melalui tajuk yang ini. Mm -hmm. Okey dapat girls ah? Ha? Okey. So sekarang pula saya nak tanya kepada girls. Okey, okay, apakah nilai yang girls okey, pelajar-pelajar mm -hmm. dapat terapkan dalam diri mereka? Okey, dalam diri anda untuk mewujudkan keluarga yang bahagia. Ya, yeah, siapa boleh jawab? Voluntier? Anyone? Anyone volunteer. Okey, Jaya pula. Oh, ah, ya yeah, oh, kami. Ah, ketua-ketua pelajar, ketua pelajar. Yeah. Ah, ketua kena lead dulu eh. Oh, Okey. Silakan. Yeah, kami pula. Uh, nilai bertanggungjawab. Okey, bagaimana pula kami ni uh, menyatakan bahawa nilai bertanggungjawab memainkan peranan penting untuk mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia? Mm -hmm. Uh, perlu bertanggungjawab terhadap harga diri sebab marah keluarga tidak terjejas. Okey bagus. Mm -hmm. Okey memang terbaik ya. Okey kita sebagai seorang anggota keluarga perlu menjaga maruah diri kita. Itu yeah. tanggungjawab sebagai seorang anak. Mm -hmm. Okey yang kedua pula Koko mm -hmm. Ya. Yeah. Um kita perlu mengamalkan nilai toleransi. Okey, nilai toleransi. Okey, bagaimana pula koko nilai toleransi dapat diaplikasikan dalam keluarga kita? Setiap anggota keluarga mempunyai sikap yang tersendiri. Ah, namun begitu, kita perlu uh, bertoleransi terhadap sikap mereka supaya tidak menyinggung perasaan sesiapa. Okey hmm. betul lah kan? kita perlu bertolak ansur dengan setiap anggota keluarga. Okey yeah. bagus dan <laughs> last kali pula Cikgu nak panggil yang senyap sekali dalam grup ini Siapa, adalah Siapa Cikgu? Sarwisha. Sarwisha senyap ke Cikgu? Ah ha, dia memang senyap. Di oh. sekolah pun dia memang jenis senyap je. Okey Sarvesha pula. Okey apakah nilai yang kita dapat terapkan? <laughs> Okey dalam mewujudkan um, sebuah keluarga yang berintegriti. Ya. Yeah. Nilai kasih sayang setiap anggota keluarga harus menyayangi anggota keluarga yang lain supaya uh, hubungan antara anggota keluarga sentiasa erat dan tidak pilih kasih antara satu sama lain. Okey. Terbaik. Okey. memangnya kan, nilai kasih sayang menjadi tunjang, menjadi asas untuk kita membentuk sebuah keluarga yang berintegriti dan keluarga yang disegani dihormati mm -hmm. kita akan menjadi role model kepada orang lain yes. okey okay, eh? baguslah kan, pelajar-pelajar sekalian eh so mm -hmm. kita dapat eh end of the day kita dapat apakah nilai yang kita harus kita dapat terapkan mm -hmm. dalam diri kita untuk mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia Baik. dan keluarga yang berintegriti okey okay, eh? dah okey sebelum kita mm -hmm. pergi kepada sesi yang kedua iaitu sesi soal menjawab mm -hmm. okey girls eh? kalau kita lihat di sini integriti merujuk kepada sikap kejujuran, ya. keikhlasan dan amanah serta bertanggungjawab. Dan sikap-sikap inilah yang akan membawa kepada untuk mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia mm -hmm. yang dihormati oleh orang lain. Betul cikgu, saya nak minta maaf sebab saya rasa kita tidak sempat untuk membuat sesi soal jawab ya, tapi boleh cikgu boleh rumuskan uh, bagi subjek apa yang kita belajar hari ini dan sekaligus cikgu boleh bagi tipslah kepada pelajar-pelajar di luar sana mengenai subjek pendidikan moral ini macam mana nak dapat skor A+ cikgu. Okey, hmm. eh? so kalau kita lihat di sini ya, eh, girls pelajar-pelajar eh? hmm. sekalian eh, girls ya. daripada uh, CGL, sekolah hmm. saya hmm. dan pelajar-pelajar SPM di luar sana. Okey, yang pertama untuk kita nak mendapat A untuk subjek Pendidikan Moral, pelajar-pelajar harus -pelajar menguasai 18 nilai universal tersebut. 18 ya, okay. eh? okay, betul. Okay. So 18 nilai itu memainkan peranan penting. Mesti akan ada soalan daripada nilai. Itu hmm. yang pertama. Yang kedua, pelajar-pelajar harus -pelajar menguasai tajuk-tajuk tingkatan 4 dan tajuk tingkatan 5. Ada 12 tajuk di tingkatan 4 dan 12 tajuk di tingkatan 5 dan jumlahnya 24 tajuk tu mesti anda perlu kuasai 24 tajuk tersebut. Itu sangat penting. Kalau anda nak dapat A+, okey, yang ketiga, perlu ikut teknik menjawab yang betul. Contohnya seperti mana yang kita semua tahu untuk bahagian B kalau dia minta nilai maksimum boleh tulis dua nilai sahaja. Okay. Diikuti dengan uraian untuk hmm. kita mendapat sepuluh markah. So pelajar-pelajar saya pun dah banyak didedahkan dengan cara tu. Hmm. Dua nilai diikuti dengan lapan uraian. Itu antara teknik-teknik yang kita perlu kuasai untuk kita dapat A plus dalam subjek pendidikan moral. Alright. Baik, terima kasih banyak-banyak kepada cikgu di atas perkongsian tersebut dan saya harap apa yang cikgu sampaikan kepada anda semua sedikit sebanyak dapat membantu sewaktu anda menjawab subjek pendidikan moral. Dan kita juga nak ucapkan uh, terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar daripada SMK Convent Greenland Pulau Pinang. Thank you so much girls. Alright, I'm wishing you all the best. Semoga mendapat keputusan yang cemerlang bukan saja bagi subjek pendidikan moral tapi bagi subjek-subjek yang lain. Ingat, kalau dapat straight A, jumpa cikgu. Cikgu dia nak belanja makan sedap-sedap. Okey, cikgu? Deal? Ya, yeah, deal. Deal. <laughs> Alright. Okey, kepada anda semua kita akan jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Ciao. Dide TV. KPM. Salam sejahtera. Nama saya Gita. Saya mengucapkan semoga berjaya kepada semua calon yang akan menduduki peperiksaan SPM tahun 2021. Salam sejahtera. Nama saya Bawani. Ibu kepada Srisha ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM 2021. Saya harap semua murid-murid belajar bersungguh-sungguh untuk menghadapi peperiksaan ini. Semoga berjaya. Selamat sejahtera semua, saya Puan Sarsodi, ibu kepada Usyadi ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua murid yang akan mengambil SPM tahun 2021 ini. Harap semua murid-murid pelajar bersungguh-sungguh untuk menghadapi peperiksaan SPM ini semoga berjaya.